Parti Warisan, Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafie Abdal sempena pelancaran jentera pilihan raya warisan PRK Kimanis di Membakut. Setelah mengambil kira pelbagai aspek serta prestasi ditunjukkan, Ketua Warisan Bahagian Kimanis Datuk Karim Bujang dipilih sebagai calon warisan dalam PRK berkenaan. Dari segi perjuangan, dari segi pengalaman, dari segi asas, saya timbang banyak secara dalam. Saya tahu ada pembaruan dia yang perlu kita lakukan. Dan saya telah bincang dengan beliau, kita akan adakan regenerasi kepimpinan bila waktu dah sampai. Takat ini kita perlukan seorang daripada suku kaum Brunei yang berani bersuara, yang lantang untuk menyuarakan kepentingan masyarakat Brunei. Dengan keputusan itu, Datuk Karim berpeluang menebus kekalahannya dalam pilihan raya umum PRU ke-14 apabila beliau tewas kepada calon Barisan Nasional BN Datuk Seri Anifah Aman. Bagaimanapun, kemenangan Datuk Anifah dibatalkan selepas mendapati wujud salah laku Suruhanjaya Pilihan Raya SPR dalam PRU berkenaan. Saya juga merakamkan ucapan terima kasih kepada komponen parti rakan-rakan warisan. Satu kepercayaan yang saya hargai, dan mudah-mudahan kita akan dapat transform kepercayaan ini kepada suatu kemenangan yang boleh menjanjikan masa depan yang lebih cerah kepada Parlimen Kimanis. Setakat ini dalam PRK berkenaan, menyaksikan Datuk Karim bakal ditentang oleh calon BN yang juga Ketua UMNO Bahagian Kimanis, Datuk Muhammad Haji Alamin. Kepesatan pembangunan dan kemajuan ekonomi Sabah, khususnya dalam sektor pelancongan serta industri minyak dan gas, antara fokus pelaburan Republik Slovakia di negeri ini. Menteri Luar Republik Slovakia Miroslav Lešák turut menyatakan kesediaan pihaknya untuk menjalin kerjasama dengan Sabah dalam kedua-dua bidang berkenaan untuk manfaat kedua pihak. One can see that Sabah is developing very dynamically, lots of construction going on. So therefore, Slovakia is a country in the heart of European Union. Our primary market is European market, but we are looking for diversification, and we know that Malaysia is growing again very positively and dynamically. So I try to, in a way, open the door for future cooperation. Beliau berkata demikian kepada media selepas mengadakan kunjungan hormat kepada Ketua Menteri Sabah, Datuk Seri Panglima Haji Mohd Syafie Haji Abdal di Pusat Pentadbiran Negeri Sabah di Kota Kinabalu. Beliau turut berbesar hati menjemput Datuk Syafie untuk berkunjung ke Slovakia bagi melihat potensi yang boleh dikembangkan secara kerjasama dengan negara berkenaan. Kerja-kerja penyelenggaraan dan naik taraf beberapa jalan raya di negeri ini, khususnya di luar bandar, akan dimasukkan dalam rancangan Malaysia ke-12. Kementerian Pembangunan Infrastruktur Sabah akan membuat tinjauan berterusan di seluruh negeri bagi mengenal pasti jalan raya terlibat. Menteri Pembangunan Infrastruktur Sabah Datuk Peter Anthony berkata ketika ini kerajaan telah pun meluluskan kerja menaik taraf jalan raya di Kampung Bukit Manggis serta 7 jambatan di Bongawan yang melibatkan kos RM156 juta. Kerja menaik taraf dijangka bermula Mei depan. Dengan terbinanya jalan ini nanti, maka penduduk seramai 5,000 orang yang berada di kawasan sekitar kampung tersebut bolehlah menggunakan jalan tersebut. Oleh karena pada ketika ini jalan tersebut memang tidak begitu baik dan perlu disenggara ataupun diperbaiki dengan segera. Dalam pada itu, katanya kerajaan turut memperuntukkan RM12 juta bagi pembinaan jambatan di Kampung Bin Suluk dan Sungai Baitam di Membakut. Beliau berkata demikian kepada media selepas melakukan lawatan kerja sehari dalam kawasan Kimanis. Turut serta dalam lawatan kerja ini, Pembantu Menteri Pembangunan Infrastruktur Datuk Muiz Picho dan Ahli Parlimen Papar Haji Ahmad Haji Hassan. Kementerian Pembangunan Luar Bandar KPLB Sabah turut menyediakan peruntukan bagi kerja-kerja menaik taraf dan penyelenggaraan surau di kawasan luar bandar. Menterinya, Dato' Iwan Benedict, berkata kementerian akan menimbang setiap permohonan untuk penambahbaikan dan naik taraf surau dan masjid di kawasan luar bandar demi kepentingan komuniti di kawasan tersebut.
Dato' Iwan berkata demikian kepada RTM selepas meninjau projek selenggara surau Kampung Pantai Sri Gading di Membakut. Mengenai projek penyelenggaraan surau itu, katanya Kerajaan Negeri Sabah melalui KPLB meluluskan peruntukan sebanyak RM100,000 fasa kedua untuk kerja menaik taraf jalan ke surau berkenaan daripada jalan aspal ke jalan konkrit. Sementara itu, beberapa penduduk kampung berkenaan yang ditemui menyatakan penghargaan atas keprihatinan kerajaan dalam menyediakan kemudahan kepada penduduk luar bandar. Sebelum ini, KPLB turut meluluskan projek menyelenggara surau Kampung Sri Gading berjumlah RM70,000. Seramai 7 perokok di Tawau diberi notis hadir ke mahkamah kerana merokok di premis makanan terbuka sejak pelaksanaan larangan merokok berkuat kuasa semalam. Kesemua mereka melakukan kesalahan di bawah peraturan 11-1-D Peraturan-Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004. Menurut Pegawai Kesihatan Persekitaran Kawasan Tawau, Rahman Sampi, dalam operasi yang dijalankan di Tawau, pihaknya turut memberi notis kepada 19 premis atas kesalahan di bawah Peraturan 12-1-A kerana gagal mempamerkan tanda larangan merokok. Jadi operasi sebegini kita akan adakan sepanjang bulan daripada sekarang. Tapi untuk minggu pertama ini pada tahun 2020 kita akan adakan setiap harilah selama seminggu. Lepas itu kita akan kurangkan seminggu dua kali begitu ya. Beliau berkata demikian kepada pemerintah selepas melaksanakan operasi larangan merokok di kedai makan sekitar Tawau. Dalam operasi sama, satu premis diberi notis atas kesalahan peraturan 12-1-B berikutan gagal memastikan tiada individu merokok di premis terlibat. Sementara itu, menurutnya dua calon sijil peperiksaan Malaysia SPM di Tawau dikompaun atas kesalahan merokok dan dipercayai kes pertama di Malaysia membabitkan pelajar sekolah sejak penguatkuasaan Undang-Undang Larangan Merokok di premis makanan. Kedua-dua pelajar berkenaan didenda RM50 seorang selepas didapati merokok di kawasan premis makanan terbuka di Ambar Park Jalan Kuhara. Beliau berkata kedua-dua pelajar berkenaan dikesan melakukan kesalahan di bawah Peraturan 13-1 Peraturan Kawalan Hasil Tembakau 2004, iaitu kesalahan merokok bagi orang belum dewasa atau bawah 18 tahun. Seramai 277 pelajar murid tahun 1 di 19 buah sekolah rendah dalam kawasan Bongawan mendapat bantuan keperluan persekolahan sempena program kembali ke sekolah. Antara sekolah terlibat ialah SK Kimanis, SK Sumbiling, SK Viging Ulu, SK Ulu Lumagar dan SK Mandahan. Ahli Dewan Undangan Negeri Bengawan Dr. Daud Yusuf berkata, sumbangan tersebut antara keprihatinan kerajaan untuk meringankan beban ibu bapa dalam menyediakan keperluan sekolah dalam situasi ekonomi sekarang. Program pada hari ini adalah untuk membantu untuk meringankan beban ibu bapa dan ini bukan program pertama kita. Sebenarnya setiap tahun kita akan bagi kepada semua murid-murid yang telah pun bersekolah di sekolah darjah 1 dan kita tidak pilih sama ada ibu bapa mampu atau tidak, kita bagi semua. Beliau berkata demikian kepada pemberita RTM selepas merasmikan program kembali ke sekolah di sekolah rendah SK Kimanis. Beliau berharap dengan bantuan berkenaan juga secara tidak langsung dapat memberi motivasi kepada murid sekolah untuk terus bersemangat dalam menimba ilmu pengetahuan di sekolah. Sementara itu, di Papar, lebih 400 kanak-kanak berusia antara 5 hingga 12 tahun menerima beg sekolah sempena program kembali ke sekolah anjuran Pejabat Parlimen Papar. Ahli Parlimen Papar, Haji Ahmad Hassan berkata pemberian beg sekolah berkenaan sekurang-kurangnya meringankan beban ibu bapa untuk membeli beg sekolah baru kepada anak-anak. Beliau juga berharap pemberian beg berkenaan menceria dan menyuntik semangat anak-anak untuk memulakan sesi persekolahan baru. Kita mau bagi yang terbaik kepada anak-anak kita supaya anak-anak kita itu dapat menghargai yang dibagi itu bukannya untuk setahun, malah kalau boleh dapat 2-3 tahun kita pakai, itu yang kita mau. Beliau menyatakan perkara itu kepada pemberita RTM dalam program Kembali ke Sekolah di Kinarut. Selain pemberian beg sekolah, turut diadakan acara gunting rambut secara percuma.
Sesuai dengan status ahli agama golongan imam, wajar mempamerkan akhlak dan budi pekerti yang baik dalam semua keadaan kerana mereka menjadi contoh dan ikutan kepada masyarakat Islam di negeri ini. Ini kerana untuk dijadikan contoh, tingkah laku seseorang imam akan dinilai oleh masyarakat Islam sama ada dalam aspek perbuatan mahupun kepribadian. Pengarah Jabatan Hal Ehwal Agama Islam Negeri Sabah, Jahins, Datuk Saiful Zaman Sanggul berkata, Jahins akan berusaha menjaga institusi imam sebaiknya dan akan memastikan para imam memiliki integriti tertinggi tanpa mengabaikan tanggungjawab yang diamanahkan oleh kerajaan. Memastikan supaya integritinya tinggi dan kita tidak akan mengabaikan amanah dan tanggungjawab yang telah diberi oleh kerajaan. Kita akan cuba dengan penuh amanah memikul amanah ini bersungguh-sungguh supaya terlaksana objektif, visi dan misinya. Beliau berkata demikian kepada RTM selepas majlis perjumpaan bersama pengarah Jahins ke daerah Semporna di Masjid Jamek Kampung Bantayan, Semporna. Mengenai majlis perjumpaan ini, katanya ia antara pendekatan turun padang Jahins untuk melihat sendiri keperluan di peringkat daerah selain menyantuni imam-imam serta membawa mesej supaya saling bersatu, berkasih sayang tanpa mengira agama dan suku kaum. Terdahulu, pengarah Jahins turut meluangkan masa beramah mesra bersama para pelajar dan guru-guru sekolah agama negeri Semporna. Sekian berita pagi Sabah. Teruskan menonton RTM, jenama media paling dipercayai di Malaysia. Saya Sharon Raymond, salam sejahtera dan sayangi Malaysiaku.